Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni kami nak buat DIY chowmin bulat. Okey, chowmin tu boleh beli dekat kedai RM2 untuk DIY, chowmin kedai RM2. Straw pun boleh beli dekat kedai RM2. Lepas tu spray tu beli dekat DIY, RM5 je, murah je. Lepas tu hot glue gun, ikutlah pun nak guna gam apa janji dia dekat kan, tapi guna hot glue gun lah lebih better. So ini adalah hasil dia. Okey, ini hasil dia. Cermin tu, lawa kan? Dia macam matahari kelawang-kelawang. Okay, ini hasil dia. Lepas tu untuk sangkut dia, ni apa boleh guna je, tali apa-apa tali pula. So belakang dia macam ni je, tak ada apa yang special belakang dia. Sebab kita bukan nak fokus dekat belakang dia kan, kita nak fokus depan dia ni. Spray dia ni, hampa cat, ikut skor hampa lah nak warna apa kan, ikut kan. Okay, ini hasil dia macam tu. So, jom kita tengok macam mana.